kebahagiaan, cinta ialah budaya rasa yang hadir dengan penuh ketulusan sebagai ungkapan cinta dan ketulusan mereka untuk mereka. Banyak itu lah. Boleh tahan. Boleh tahan. Oke.
Tak kalah juga dengan wakil pihak perempuan kita pada malam ini. Oke, lepas itu kita... Yang main sih kita kenal kok, Aluska. Alright, kita teruskan.
beliau pada malam ini untuk ibu yang muda. Di mana titik sibat?